Hello guys, welcome back to my channel dan terima kasih yang sudah klik video ini. Jadi untuk topik kita kali ini saya akan berkongsi tentang PUBG. Mesti ramai di antara kamu yang suka bermain PUBG kan? Saya tahu ramai yang main PUBG sebab saya sendiri pun main PUBG juga. Tapi berapa ramai yang tahu tentang asal-usul PUBG? Kepada yang tidak tahu, jangan risau sebab kali ini saya akan berkongsi tentang fakta menarik tentang asal-usul PUBG. Check it out! Kepada yang belum tahu, PUBG ataupun Player Unknown Battleground ialah sebuah permainan battle royale multiplayer atas talian dengan konsep tembak-menembak antara pemain. Jadi, PUBG ini kan telah dicipta dan diterbitkan oleh PUBG Corporation, yaitu anak syarikat permainan video dari Korea Selatan, yaitu Bluehole. Jadi, matlamat utama permainan ini ialah menjadi pemain ataupun menjadi kumpulan terakhir yang bertahan dengan membunuh pemain lain serta mengelakkan diri dan ahli-ahli kumpulan daripada diserang dan juga terbunuh. Menurut website The Loot Gaming, idea penghasilan permainan PUBG ini lahir daripada sebuah novel Jepun yang bertajuk Battle Royale yang diterbitkan pada tahun 1999 hasil daripada karya Koushun Takami. Koushun Takami ini kan, dia seorang penulis buku dan juga seorang wartawan yang berasal daripada negara Jepun. Jadi novel Battle Royale ini mengisahkan tentang sekumpulan pelajar sekolah menengah yang dibawa ke sebuah pulau dan kena kasih tinggal di sanalah selama 3 hari. Jadi diorang ini kan hanya dibekalkan beberapa peralatan dan juga senjata lah. Semua pelajar tersebut berbunuhan sesama mereka untuk menjadi orang yang terakhir hidup selepas 3 hari itu berakhir. Novel ini kemudiannya diadaptasi menjadi sebuah film Battle Royale hasil arahan si Kinji Fukasaku yang dilancarkan pada tahun 2000. Tapi malangnya movie ini kan hanya ditayangkan di beberapa buah negara sajalah. So saya tidak sure kalau Malaysia ada menayangkan film ini. Jadi selepas itu datang seorang lelaki yang bernama Brandon Green ataupun nickname dia di dalam game yaitu Player Unknown. Dan dia ini merupakan orang yang bertanggungjawab membangunkan permainan PUBG lah. Beliau dilahirkan pada tahun 1976 di Bandar Bali Shannon Island dan dibesarkan di sebuah kamp tentera dan telah menamatkan dia punya pengajian dalam bidang seni halus. Jadi beliau ini bukanlah seorang pembuat game, tapi beliau adalah seorang jurugambar dan juga seorang DJ. Pada tahun 2013, dia mula beralih kepada permainan game setelah mendapat inspirasi daripada novel Battle Royale dan juga film Hunger Games. Maka terlahirlah dia punya mod sendiri hasil daripada mod DayZ di Arma 2 dan diberi nama DayZ Cherno Plus. Jadi selepas DayZ Battle Royale selesai, Arma 3 pun muncul selepas itulah. Pada Februari 2016, penerbit daripada syarikat Bluehole Studio yang berasal daripada Korea Selatan yaitu Chang Han Kim telah menghubungi si Brandon Green ini untuk membawa dia bekerja samalah dalam penciptaan permainan PUBG. Jadi si Chang Han Kim ini sebelum ini pernah memenangi pertandingan
pengkodan nasional di Korea Selatan pada tahun 1980-an lah. Jadi dia telah mencipta 3 permainan online. Jadi hasil kerjasama diorang-diorang ini, PUBG telah dilancarkan pada tahun 2017 di bawah terbitan PUBG Corporation, iaitu anak syarikat kepada Bluehole. PUBG pertama kali dikeluarkan dalam bentuk Microsoft Windows pada March 2017. Jadi pada bulan Disember 2017, permainan ini dikeluarkan oleh Microsoft Studio untuk Xbox One melalui program preview game Xbox dan dilancarkan secara rasmi pada bulan September 2018. Pada tahun yang sama juga, permainan ini dikeluarkan dalam bentuk PlayStation 4 sebagai tambahan kepada dua versi muda alih yang berbeza untuk Android dan juga iOS. PUBG pernah dianugerahkan The Game Award untuk permainan multiplayer terbaik pada tahun 2017. Selepas bertahun menyempurnakan PUBG, pada tahun 2019, si Brandon Green ini bercadang untuk memulakan dia punya projek baru dalam PUBG Corporation, iaitu PUBG Special Project. Jadi projek ini akan dijalankan bersama dengan penyelidik di Amsterdam. Okay guys, itu saja video untuk kali ini. Terima kasih banyak yang sudah tengok video ini sampai habis. Kalau kamu suka video ini, jangan lupa untuk tekan butang like dan juga komen di bawah untuk idea-idea dan topik apa yang kamu suka untuk saya kongsi di video yang seterusnya. Jadi jangan lupa untuk kasih aktif itu butang notification supaya kamu tahu saya upload video baru. Jadi kepada mereka yang belum lagi subscribe, jangan lupa untuk subscribe untuk support saya punya channel supaya kamu tahu topik-topik menarik daripada saya punya channel. Okay, itu saja guys. Saya Hedik Faustin. See you on the next video. Bye.